Hassan, Yabirigo, a young Indian Foreign Service officer who's using a joint secretary economic diplomacy in the Ministry of External Affairs, Nagarita, Yabirigo, at the PIS Kitchi Petron, a Gima, Sekobomotor Memorial Trust Kit, in the Park and Hooks and Holy Bee, Chairperson, Tobu Biribi, Luna Luna. Sheikh Babu Macha Memorial Trust and Princeton International School with teaching and teaching staff members to the Mukoswami and Lokpur Medikai Kuni Bokchal. The Sikh Yashun Nova Nasaya Yuktagi Tung Taruktagi Lai Hayangan Vedi Satra Satri Mayami Sikh. I saw Tung Taramatwe Adwai Dharman Nini Yorupur. Tung Taramatwe Adwai Dharman Nini Yorupur. Kamu pada tuangan tuangan performance, pernah nangun ini dah sahro ini dah setia setengah petang dah terlak sini ya. Why buat tuh dia? Karena amna sering tiba ni competition yang buat dia begira. Nanti mana ini event nama participate tu buat anda main ubaga. Karena mahu kita ubah ubah ya. Aduh tu. Princeton International School के साथ र साथ ही सिंह पिकली बहुत हमारे कोई हायर सेकेंडरी लेवल तक लेवल साथ ही सिंह की परफॉर्मेंस उबकांड शायद कंफिडेंट तम का फोरे एक वो की स्कूल तक लेवल साथ ही सिंह सिंह इशून एक वो कुछ ना कुछ मिल रहा है कुछ अल्लाह ना पिरपा इन टैलेंट एक्सप्रेस तो वो नंबर की मकोई बन TSM level yang lagi masih sesuai dengan apa yang kau school lese dah, ya apabila sah sah triemoin, lagi betul betul school lese dek pass out tu tu macam dah semasa sesuai dengan apa yang constructive contribution, tiba nampak ni yang masih dicatat khas juga. Aini masih ni teachers day celebration masih ni penjalan juga, invariably be parents guardians juga. Nolukna kecening bade, sah sehingga se, ayamu katamda yung, ama apa, wibes sehingga, luai naga lembane na, school do pun tu nari gian manung de school do lai se, sebenar ge, pun, hardly, pun terik katen, hardly 7 hours katen, sah ge yung, sah okay se, galibine bang hatten, adobo, koi lokel. Ketika awasan di konstituensi sudah lahir juga, zaman kei, di ayam macam suai bani na, itu yang sekolah sida, sahaja sekolah ni ada wakang dekhan batu, betul isa isu se, hein emphasis piraga, hein objection ni insin piraga, kadang-kadang itu suap thari, kadang-kadang itu mengkapiari, kerana mana tu orang itu bukan pura, kerana ada macam macam tu, ada yang ada thawai, yang hening beruma yang segi. Tanjat sila orang apil tujuh. No loss, no profit. Rentoba trust sila makada rentoba sekolah makat ni. This is not a profit making institution. Sila service people. We are providing the best service to the society in the form of education. Anda high level sekolah si, sahaja ni ada ownership ki. Apabila ownership ke sense keluarga na, sense of ownership keluarga na, syarikat sana support, tu mina masih ada. Tama ini faham tu macam. Tapi kalau dia tu betul low study school rendah juga. Since the very beginning of this school, we are running on a complete loss. But itu yang dengan itu ke isu lagi tu. Because sila na makai tu, ayam bahan tu, ayam layu itu apa, layu na bayi nipam berhuna. Kanjuramba, sakatjuramba, apabila sama-sama kerana bandu orang kini sah-sah, ikutin video, ikutin makanan, puna mak, cakap mana bermakan, education provide to orang mabah, facilities provide to orang mabah, mukanya berum tu biar bandu bertarik, apabila sama-sama, soalnya ni, tu ini hari mula nak ikut sekolah sebab bukibah.